Assalamualaikum guys. Okay guys, ini masak ini hari guys. Ini bawang dah beli bawang. Halia, bawang putih. Tomato, petai. Apa ni? Carrot. Ni apa ni? Salad. Nanti kita masak guys. Kita masak ini hari. Masak apa ini hari guys? Kita masak ni. Tu pekasang ikan. Terbaik. Mula lagi assalamualaikum. Kita nak masak apa ni guys? Ikan pekasang. Ikan pekasang dengan petai guys. Okey, kita bawang ni guys. Cara dia pegang pisau macam ni, saya pegang bawang macam ni. Macam ni. Cara dia pun cara dia kena. Macam chef ni. Tengah sikit. Pegang dia macam ni, baru tak pegang lagi. Betul. Senang dia, senang lagi masak. Betul, cincang dia, cek. Cincang dia. Okey, kita cuma nak masak ni. Betul-betul nanti siap masak. Alia mana? Alia. Tak guys, ni Alia guys. Mana guys? Mana Alia? Alia guys. Alia guys. Potong. Okay. Alia ni kita potong panjang-panjang. Banyak ni saya. Okeylah. Nanti beli yang dibuka ni kan. RM10. RM4 tu. Okey. Ini kasih aku pack sini. Okey. Guys. Ya, tunggu lah. Okey, ini kita promo sikitlah. Ni apa tu? Pekasang ikan. RM15 satu ni. Original berapi tu, berapi memang pedas ni. Dia apa ni? Saya beli tak tahu mana, online beli tu saya kat Banting kot ni. Lepas tu nombor telefon dia ada, boleh order melalui tu. Sedap ni, saya dah try. Okey. Kita tengok apa isi macam ni je guys, dalam dia. Kadang ikan yang macam ni, kena satu ke yang separuh-separuh. Ke yang setengah ke. Oh, ada 3 lapis dah guys. Keluar macam ni. Oh, baunya guys. Pedasnya guys. Oh, ini guys. Haa, ni besar. Besar seko-seko. Baunya. Oh, pedasnya guys. Memang sedap gila ni. Okay guys. Sekejap kita masak. Okay guys. Cili pula. Cili jangan lupa. Lupa tak kan. Cili. Nak tambah kick lagi. Pedas lagi kan. Dia ni dah pedas. Tambah cili api sikit. Lagi pedas. Guys, kita tunggu sekian nanti lah. Kita nak potong ni, kita nak tunggu dengan lesung ni. Lesung ada ni, traditionalnya. Tunggu, tercampur sekian. Okay guys, try. Hap, tomato lah. Dia kat ni, cantik buat dia. Potong dia. Macam ni guys. Oh, bangkai ni kena buang dulu guys. Okey, dah siap dulu. Jadi lagi satu. Limau pun kita kena ada. Limau. Mana? Aku mana limau? Guys, nak limau apa guys? Kita ada limau ni.
Orang tak rasa dengan ini orange. Kita kena tengok guys. Orange. Jatuh. Okay, guys. Traditional guys. Kita tumbuk sikit sini ni guys. Jaga mata guys. Mata mengecik guys. Ha. Pergi nanti mata kita. Tumbuk sikit-sikit je. Jangan semua hancur sangat. Kalau pecah-pecah kaman dia sini. Okay guys. Jangan lupa subscribe. Subscribe. Berbelit ni tau guys. Magic what? Okay, dah siap guys. Tunjuk. Mau limau peting ni. Limau ni kalau tak boleh. Masak kasar memang kena limau. Baru jadi guys. Kalau tak jadi ya. Kita ambil sebiji. Kita buang biji dia dulu. Nama dia limau nipis guys. Kalau limau kasturi ya. Okey, sekarang kita tiga. Okay, guys, ikan ni ya, dah keluarkan dari ni, kita potong-potong dulu guys. Dia kecil-kecil sikit. Senang nak masak juga. Oh, ni bau dia. Wow, memang kick. Memang power lah ni ikan ni. Okey. Jangan kebersihan menjaga. Kita kena koli. Koli tak ada koli mahal-mahal kan. Koli biasa-biasa. Okay. Ni yang berada di sini. Ada dekat tengah yang terbuat kosong. Kat sini guys. Bawang guys. Selai jangan lupa. Jangan lupa. Selai. Dikering pun tak apa, basah dia akan cantik balik. Tengah peruk. Tidur. Memang buat tengah dia. Tak payah nanti. Dengar rekam ya. Biasa akan masuk minyak dulu lah guys. Nak tumis. Tak nak tumis guys. Lain-lain tu kita last kali yang ya. Terus.
jadi bantu dia anak saja guys. Sama hati nih guys. Ini channel dia guys. Channel saya ya. Subscribe dan like. Nah, ada bunyi itu kecil tu. Senduk, pakai senduk tu lah guys. Sodik, sodik. Tumis guys. Finish. Cili guys, macam ni je. Tak ada macam ni lah, cili. Oh. Kita lah guys, orang lelaki masak guys. Macam ni je. Cara senang. Okay guys, petai jangan lupa petai sikit. Tumis dulu biar dia bau bernaik sikit wangi dia. Okay, ni chef dia. Dah ingat boleh ni. Emang teri. Dulu macam tu lah, dulu masak bujang. Tumis dulu guys. Tu baunya guys, nyaman guys. Guys, jadi yang tu guys. Tu bau dia tak tahan. Kejadiannya kan ni sekarang. Kita tunggu dulu dia kering nanti. Kita akan letak tu lah perasa dia. Yeah.